Ready for visualization? Yes. Yes. Now you have first sum. 8 plus 70. Plus 70. Minus 34. Minus 34. Plus 3. Plus 3. Answer is 47. Good. Next sum. 2. 2. Plus 24. Plus 24. Minus 12. Minus 12. Plus 4. 18. Next sum. 7. Plus 70. Plus 70. Minus 33. Minus 33. Plus 1. Plus 44. Good. Next sum. 2. 2. Plus 44. Plus 44. Plus 30. Plus 30. Minus 2. 74. 74. Good. Next sum. 5. 5. Plus 62. Plus 62. Minus 22. Minus 22. Minus 4. Minus 41. 41. Yes. Next sum. 3. 3. Plus 23. Plus 23. Plus 62. Plus 62. Minus 44. Answer is? 82. 82. 82.